dari syarikat Farana Enterprise. Saya mengeluarkan produk kuah rojak. Kuah rojak tanpa belacan, tanpa otak udang dan tiada bahan pengawet. Kelebihan produk saya ialah dia tahan lama, ia mudah untuk dibuka, mudah untuk dibuka dan disimpan. Ianya tiada tiada bahan pengawet, tiada otak udang dan tiada belacan. Pengiktirafan produk kami sedang diproses untuk mendapat halal daripada JAKIM. Kami memasarkan produk kami di R&R. Sekarang boleh didapati di R&R Bukit Gantang. Untuk tempahan boleh hubungi di Farana Enterprise dan untuk tempahan boleh hubungi 019-450-6457 dan 888-1494 di alamat syarikat Farana Enterprise, Lot 4582, Kampung Bendang Rawa, 34500 Batu Kurau, Perak. Kuah rojak saya boleh dimakan dengan buah-buahan tempatan dan ia juga boleh dibuat sebagai pencicah yang tofu, udang, sotong, buah-buahan dan sebagainya.